Surah As-Sajdah. Surah ini diturunkan di Makkah. bagi kita, bagi bagi tafsir pimpinan, dia dia ambil tak ada perbincangan lah. Untuk mudahnya, Surah As-Sajdah Makkiyatun. Maknanya diturunkan di Makkah. Awal lagi. Wahyu uh, yang Ijma'u ala zalik diceritakan bahawa ijma para ulama tafsir mengatakan sedemikian. Namun begitu ada juga qila. Wa qila makiyatun illa thalatha ayatin minha. Dia ni sifat dia makki tapi ada tiga ayat tu turun di lain. Uh, iaitulah ayat afaman kana mu'minan kaman kana fasiqan la yastawun ayat 18 19 20 ada juga pendapat yang kata illa khamsa ayat ada kata lima ayat hmm. bermula daripada tatajafa junubuhum tu ayat 16 sampai ayat 20 yang pentingnya asasnya kita kata tapak dia tapak surah ini mati ya hmm. tapak dia mati ya mengandungi 30 ayat. Ha rengkah yang surah kita ni 30 ayat. 30 ayat dinamakan As-Sajdah. Ha tuan-tuan tengok nama dia kenapa surah dia nama Sajdah? Perihal sujud. Kerana pada ayat 15 ada diterangkan perihal orang-orang yang beriman dan sifat-sifat mereka yang terpuji. Iaitu apabila mereka mendengar ajaran kitab Allah yakni Al-Quran Mereka segera menerimanya dan mengamalkannya Lalu sujud Sebagai bersyukur kepada Allah Azza wa Jalla Yang telah menguruniakan mereka dengan nikmat Islam Yang tidak ada bandingannya Ayat ini juga ialah ayat sajadah Iaitu disunatkan sujud selepas membaca atau mendengarnya. InsyaAllah ha, insya Allah bila sampai di sana nanti kita akan sujud. Jadi nama dia tu surah As-Sajdah. Sebab apa? Sebab ada sujud di situ. Ada juga yang menamakannya tulis nama yang kedua surah Alif Lam Mim Tanzilu As-Sajdah. Ha, panjang sikit ni. Mana dalil dia? Dalil dia nya hadis yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah radhiyallahu anhu qala kana an sallallahu alaihi wasallam yaqra'u fil jum'ati. Dengar ni tuan-tuan. Kana an-nabiy sallallahu yaqra'u fil jum'ati fi salatil fajri. Alif lam mim tanzil as-sajdah. Wahal atta ala al-insani hinum minad dahri Hadis riwayat Imam Bukhari wal lafzu wa Muslim dan riwayat Muslim. Mana hadis itu sahih lah. Ha, jadi ada jemaah tanya kenapa pagi Jumaat kita baca surah sajadah? Jawabnya yang pertama jawapan yang paling paling senang kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam baca surah. Jadi uh, Jadi dua lah nama dia tu Nama dia sajadah Ataupun alif lam mim tanzil as sajadah Kata Syekh Ibn Ashur Asharu asma hazihi surah Nama yang paling masyhur bagi surah ini Yaitulah surah sajadah Yaitulah nama yang paling ringkas Yang paling pendek Dialah yang tertulis di di apa ni di mushaf surah as-sajdah. Eh uh, dan uh, Imam Tirmizi juga telah menamakannya dalam sahih dia. Dia namakan surah as-sajdah. Hmm. Baiklah. Jadi nama surah as-sajdah ini dia panggil nama yang sesuai sebab muntabiqun ala zalika bima da ila ayatu min al ikhbat wa tark al istikbar ayat dalam ni mengajak kita supaya tunduk kepada Allah azza wajalla dan jangan sombong jangan sombong di atas dunia ini baik para pelajar sekalian jelas kepada kita tentang nama dia sudah sesat Fadailu surah wa khasaisuha Kelebihan surah ini dan ciri-ciri keistimewaannya Apa dia kelebihan? Yang pertama sekali sunat kita baca pada subuh Salat subuh pagi Jumaat Kerana hadis tadi Hadis Abu Hurairah tadi jelas Satu lagi hadis Sebuah lagi hadis Yang diruaya oleh Imam Ahmad Daripada Jabir radhiyallahu anhu. Ka kata Jabir, "Kaanan sallallahu alaihi wasallam la yanam hatta yaqra Alif Lam Mim Tanzil as Wa bi yadihi al-mulk." Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak tidur kecuali dia baca surah ini dan surah Al-Mulk. Yang kita biasa dengar surah Al-Mulk dan Alhamdulillah Ana yakin ramai di kalangan kita yang sudah beramal baca surah al mul sebelum tidur. Teruskan, jangan berhenti. Tapi kalau boleh tambah satu lagi, lagi menarik bahasa Arab kata nurun ala nur. Nurun ala nur maknanya cahaya atas cahaya. Kita surah As-Sajdah dan surah Tabarakallazi biyadihil mul Hadis ini dikeluarkan oleh Imam Ahmad dan At-Tirmizi ada ulama muhaqqiq mengatakan dalam hadis mengatakan sahih li ghairihi maknanya hasan. Jadi hadis tu riwayat yang kata Nabi kita baca malam bersama dengan surah Al-Mulk alhamdulillah sanad dia baik. Ah tambahlah. Tuan-tuan dan puan-puan satu nilai tambah lagi dalam hidup kita ni kita baca surah al-mul dan surah sajadah. Oh bila nak tidur Ustaz, tambah sikit 5 minit. Biasa kita tidur jam 11. Kita baca baca al-mul malam ni kita tidur 10:50 kerana nak tambah satu surah lagi. <laughs> Insya-Allah boleh. Uh, kalau tak boleh setiap malam pun al-mul kena kekal setiap malam kerana dia ada, ada ciri tersendiri. Uh, tapi yang ni pun kena buat juga untuk nak mengikuti apa yang dilakukan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Alhamdulillah. Baik, balik kepada pimpinan. Intisari kandungan surah ini. Pada mulanya Allah Subhanahu Wa Taala menerangkan kebenaran Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Benarnya dakwah Nabi dan benarnya Al Quran yang diwahyukan kepadanya. Lalu ditegaskan dasar tauhid dengan mengemukakan sebesar-besar dalil yang membuktikan keesaan Allah dan kekuasaannya ialah seluruh alam yang terbentang luas itu yang telah diciptakannya dalam enam masa kemudian ditegaskan bahawa Allah subhanahu wa ta'ala hanya memberi taufi dan hidayah petunjuk kepada orang-orang yang telah diketahuinya sedia berusaha untuk beriman mana hati orang ini hati hati subur Allah Taala campurkan iman dalam hati dia dan bersedia untuk beramal saleh. Sedang orang-orang yang kufur ingkar dengan pilihan dan ikhtiar mereka sendiri. Setelah diterangkan kepadanya mana yang benar dan mana yang salah. Maka balasannya sebagaimana dijanjikan ialah azab seksa yang tidak terperi sakitnya ditegaskan lagi bahawa turunnya wahyu kepada nabi-nabi itu bukalah suatu perkara yang belum pernah berlaku maknanya daripada dulu lagi nabi sudah ada wahyu kedua kitab yang diturunkan oleh Allah taala adalah untuk menjadi hidayah petunjuk tiga sesiapa yang menerima kitab itu dengan sempurna berhaklah ia menjadi pemimpin jika dia berusaha dan bersabar. Mana orang nak jadi pemimpin ni kena sabar. Kena usaha. Setelah itu Allah Taala menegur kaum kafir musyrik. Mengapa mereka masih berdegil mendustakan agama Islam yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada mereka? Padahal mereka kerap kali berulang-alik melalui negeri-negeri yang telah dibinasakan oleh Allah Ta'ala Kerana kederhakaan penduduknya Kita kata wa -saif. Pergi ke Syam, pergi ke Yaman Dan mereka dapat melihat bekah-bekah peninggalan kaum-kaum penderhaka yang telah dibinasakan itu Kita dah bincang panjang dah Mungkin kita akan bincang nanti dalam uh, ayat nanti bahawa tempat yang dibinasakan bukan tempat pelancongan tidak digalakkan kita melancong ke sana nah, tapi zaman kita ni lain eh, macam Nah, ah, pergi tempat-tempat macam ni lah tempat kita nak selfie, nak bergambar nak berlive-live jadi kita kena ingat lah itu tempat pengajaran eh? bukan tempat suka-suka semasa orang kafir musyrik bertanya secara mengejek-ngejek bila kedatangnya datangnya hari kemenangan kamu wahai orang-orang Islam bila kamu menang? Maka Allah Ta'ala memerintahkan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam menjawab Bahawa hari kemenangan itu akan tiba dengan tidak syak lagi Sabarlah, akan sampailah tu masanya Mereka kiranya hendak beriman eh, maaf. Pada hari itu, hari kiamat Tidak berguna lagi bagi orang-orang kafir iman mereka Kiranya mereka hendak beriman Tak ada payah lagi lah Sudah so, tutup pintu dan mereka pula tidak akan diberi tempoh untuk bertaubat. Itu mukaddimah secara panjang dalam pimpinan. Sekarang ini saya ringkaskan dengan kita letak nombor nombor dia punya maqasidus surah dan isi kandungan surah ini dalam kitab kita ni. Kitab tafsir yang saya baca ini Muharram. Adapun maqasidus surah, objektif surah ini apa dia? Min abrazil maqasid. Di antara objektif yang besar yang terkandung dalam surah ini, yang pertama bayanu azamatillahi ta'ala fi sifatih. Menjelaskan sifat-sifat keagungan Allah azza wajalla. Wa dan sempurna kudrat kuasa Allah taala dalam penciptaannya di dalam uh, arahannya untuk membangkit semula dan memberi balasan kepada makhluknya yang kedua at tanwih bishaanil qur'an surah ini juga menyebut tentang kedudukan al-quran li'annahu jaami'ul huda al-quran itu mengumpul jami' mengumpul semua jalan-jalan petun petunjuk yang terkandung dalam surah ini dan surah-surah yang lain. Ada pun uh, tajuk, tajuk perbincangan dalam surah ini ada sembilan tajuk. Yang pertama, menyatakan kedudukan Al-Quran itu turunnya dari Allah Azza wa Jalla. Allah Ta'ala yang turunkan Quran dari lauhil mahfuz ke langit dunia dan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini sekaligus menolak tuduhan orang kafir yang mengatakan iftarahu. Nabi kita reka Quran, tak mungkin. Mana boleh reka? Dia membaca pun tidak, menulis pun tidak. Yang kedua, zikrum firadillahi. Ayat Quran ini menyebut tentang keesaan Allah Azza wa Jalla dalam penciptaan langit dan bumi dan menjelaskan terzahirnya tanda-tanda kekuasaan Allah Azza wa Jalla dan keindahan penciptaannya serta Allah Taala ciptakan manusia fi ahsani taqwim dengan begitu cantik dan indah. Isu yang ketiga. Dalam ayat ini dibentangkan sebahagian daripada syubhat keraguan putar belik yang dibuat oleh puak-puak kafir musyrikin terhadap kebangkitan hari kiamat dan beberapa arat, arat maknanya oh, kita jawab balik terhadap keraguan yang ditimbulkan itu yang keempat membentangkan suasana yang akan berlaku pada hari kiamat Bagaimana keadaan orang mujrimin, orang yang jahat di hadapan Allah Azza wa Jalla nanti? Apa keadaan mereka? Yang kelima. Dalam ayat ini dan surah ini juga menyebut beberapa sifat orang mukmin. Yang sentiasa bangun tinggalkan tempat tidur untuk beribadat kepada Allah Azza wa Jalla dan apakah nikmat yang Allah sediakan untuk mereka? Kemudian sebaliknya pula Apakah Azab yang disediakan kepada orang yang Fasik, orang yang tidak baik Dari neraka Jahan, Al-Jahim Yang ke enam Isyarat Kepada Sejarah Nabi Musa AS Dan nikmat yang Allah kurniakan kepadanya Dengan menurunkan kitab Taurah dan juga nikmat kepada orang-orang yang soleh di kalangan Bani Israel yang dijadikan mereka sebagai pemimpin. Yang ketujuh, menyeru kaum musyrikin supaya tadabur dan tafakkur kepada ayat-ayat Allah yang boleh dilihat dengan mata dan ayat yang boleh dibaca. Yang kelapan, hikayat beberapa sudut kebodohan puak-puak musyrikin dan Allah perintahkan Nabi SAW supaya menolak menolak kesalahan fakta ataupun maklumat yang mereka timbulkan itu dan memberi ancaman kepada mereka jangan sekali-kali sombong di atas dunia ini yang terakhir sembilan Allah perintahkan Nabi SAW supaya tinggalkan mereka setelah kita berdakwah Kita ajak mereka kepada Islam, mereka tak dengar kata juga, maka tinggalkan mereka Dan Allah janji kemenangan Islam ke atas kafir Sama-samalah kita tunggu saat yang dijanjikan itu Alhamdulillah Itulah sembilan poin kandungan surah ini dan dua maqasid besar di dalam surah as-sajdah baiklah para pelajar sekalian